Pak! Allah Akbar! Hei! Astagfirullah! Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Ini astaghfirullahaladzim. Ini mereka rasa he was hey, kepala siapa putih? Kepala siapa putih? Hey, astagfirullahaladzim, jangan terkejut ras. Hey, ya Allah, jangan goyang ras. Mana jalan aku? Jalan ras. Allah. Jangan takut. Astagfirullah. Nampak tak? La ilaha illallah. Lebih nyata lagi. Ya ma'syaral jin. Apa? Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hey, putri, nampak kat belakang tadi? Astagfirullah. Hai. Muka tu. Ya Allah, Ras, jangan lari kem, Ras, jangan lari kem. Allahu Akbar, nampak tak? Nampak eh? Allahu Akbar. La ilaha illallah. Binatang itu. Woi, kuatnya. Turun, depan. Astagfirullahalazim. Nampak? Aku dapat. Berdiri merah tu, weh. Apa tu? Okey. Sampai. Hilang bodoh. Weh, dia tergapung ke apa bodoh? Dia tergapung ke apa? Depan. Ujung. Subhanallah. Ujung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kau! Hai, Aisyah! Wih, hilang, Mat. Hei, jangan lari, Loi. Tengok bawah. Macam ada dua, kan? Wih, binatang, wih! Loi! Bawah, saluran terus! Kita pergi kurang, kan? Tu nampak, Loi, depan. Nampak? Berdiri tu. Bang! Ha? Bang! Astagfirullahalazim. Suara lelaki tu. Suara lelaki.
kenapa tak ada benda berdiri kat depan? Nampak? Oi, merah tu. Ha. Nampak? Nampak? Nampak. Aku dapat. Berdiri merah tu, weh. Apa tu? Lagi. Hilang bodoh. Ujung. Ujung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kau, hai, Aisyah. Wih, hilang, Mat. Eh, jangan lari, Loi. Tengok bawah. Macam ada dua, kan? Wih, bina datang, wih. Loi. Bawah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Putih tu pokok, guys. Benda hitam maksud aku. Kat tengah-tengah aku ni. La ilaha illallah. Subhanallah. Wish. Ya Allah. Subhanallah. La ilaha illallah. Tengok, guys. Allahu Akbar. Tuh. Wey, gula-gula ni, wey. Wish. Mana? Kat dalam eh. Aku tengok kat dalam. Subhanallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Kat tepi tadi, siapa tengok? Subhanallah, tepi tiang ni apa benda siap? Itu pincang tadi apa tu? Hush, ya Allah. Kita live lah. Mari kita gali. Kita live, kita ada bukti. Ah, betul juga. Assalamualaikum. Ada orang ke? Kurang feel, guys, lah. Allahu Akbar. Ke depan aku, guys. Betul-betul di depan aku sekarang ni. La ilaha illallah. Tenang, boy. Tenang. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kuatnya aura sini, Bu. Bau ah, ada bau. Allah. Apa ini? Bang, terbang, jelas. Boy. Allahu Akbar. Babu. Wih, ada nih. Apa yang ini tidur di atas? Ya ampun. Woi, dia pergi atas. Ih, bapak penipuan aku macam-macam ini. Rumah orang sudah sana.
Woi. Kalau boleh buka, guys. Memang saya masuk tempat ni. Betul saya masuk. Woi. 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 Dia dah masuk, guys. Dia dah masuk. Gelap lampu sini. Woi. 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 Ada gunung putih situ. Mana dia putih gila? Tidak gila aku. Tunggu aku buka cermin lagi. Nah. Ini ada tu. Kejap. Kejap tengok balik. Woi. Hilang sudah tu. Ini jelak kah? Pertulun. Punca nak kah? Hah? Hah? Punca nak kah tu? Hah? Rubin. Lagi kau tunjukkan dia. Oh, ingat apa kain pula tu. Ingat apa guys. Kecap. Kecap. Jangan tutup. Jangan tutup. Jangan tutup. Tolong saya tutup mata saya ni. Guys, tolong buka treasure box, guys. Tolong buka treasure box. Tolong buka treasure box, guys. Ada muka. Ada muka, siapa nampak?